Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua, sebagai pembahas terakhir daripada se dari sebelah perikatan nasional ini, saya ingin membawa kita bersama untuk melihat kembali apa perkara-perkara yang, yang telah disentuh oleh pembahas berumat, Tanjung Karang Edolas. Perikatan Nasional. Oh, perikatan nasional. Tanjung Karang dah tinggalkan kami. Oh. Baik. Lupa, terlupa. Silakan. Tuan Yang Dipertua, Ketua Pembangkang memulakan perbahasan dengan memberi pelbagai cadangan untuk kerajaan menangani keadaan apabila tarif timbal balik ini diperkenalkan. Begitu juga pembahas-pembahas lain daripada uh, pihak kami telah memberi penjelasan yang begitu mendalam dengan isinya yang cukup baik. Dan saya pada petang ini ingin menyentuh beberapa perkara yang amat penting untuk kita bawa bersama untuk rakyat di bawah sana melihat kesan daripada pelaksanaan tarif timbal balik ini kepada Malaysia secara keseluruhannya Apabila diumumkan tarif timbal balik ini pada 2 April 2025 ianya telah mewujudkan ketidaktentuan di seluruh dunia Amerika Syarikat sebagai sebuah kuasa ekonomi dunia yang selama ini bercakap tentang ekonomi terbuka perdagangan bebas tiba-tiba semenjak beberapa tahun yang lepas mula bergerak ke arah ke arah perdagangan yang lebih tertutup melalui pengenalan pelbagai jenis tarif. Dan sebuah sebagai sebuah negara dagangan, suka atau tidak kita akan terkesan dengan tarif ini sama ada secara langsung ataupun secara tidak langsung. Dan kesannya bukan kecil. Kesan langsung kepada pengilang-pengilang, kesan langsung kepada industri termasuklah industri kecil dan sederhana dan kesan tidak langsung kepada pengguna adalah amat besar. Dan kalau kita tidak kena cara menangani kesan tarif ini kepada ekonomi, kesan jangka sederhana dan jangka panjangnya mungkin akan jauh lebih besar daripada kesan pandemik COVID-19. Sebab itu apabila kita bercakap tentang ketidaktentuan ini, apa yang paling penting adalah untuk kerajaan memberi penjelasan kepada rakyat secara tuntas supaya rakyat tahu bahawa apa sebenarnya yang berlaku dan apa kesan kepada mereka dan mengurangkan ketidaktentuan yang ada. Namun begitu apabila saya melihat ucapan yang amat berhormat Perdana Menteri pagi tadi, tidak ada banyak perkara-perkara baru yang boleh disampaikan kepada rakyat Sekurang-kurangnya untuk mengurangkan ketidaktentuan. Kita perlu ingat bahawa antara komponen utama dalam pertumbuhan dan perkembangan ekonomi negara adalah perbelanjaan pengguna. Selain daripada itu juga komponen pelaburan daripada syarikat swasta dan juga import ataupun ekspor bersih kita. Tiga komponen utama ini adalah merupakan komponen yang akan menentukan setakat mana ekonomi kita akan berkembang. Namun begitu, apabila kita bercakap tentang ketiga-tiga komponen ini, tahun ini sahaja. Kalau kita campur tahun lepas lagi banyak. Tahun ini sahaja akan berlaku beberapa dasar, akan berlaku pelaksanaan beberapa dasar yang telah diumumkan oleh kerajaan. Ini termasuklah kenaikan harga RON95. Apabila subsidi bersasar dilaksanakan, tarif elektrik dan juga perluasan skop SST. Apabila saya duduk mendengar ucapan yang amat berhormat Perdana Menteri, saya amat berharap bahawa ada penjelasan tentang perkara ini. Dan apabila tidak ada penjelasan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri tadi, saya amat berharap bahawa Menteri Keuangan seharusnya ada di sini untuk menggolong. Sekurang-kurangnya kita boleh dapat penjelasan. Menteri Ekonomi seharusnya ada di sini untuk menggolong. Sekurang-kurangnya untuk kita dapat penjelasan. Timbalan Menteri Keuangan saya tunggu daripada tadi. Nasib baik dia masuk. Daripada tadi saya tengok timbalan pun tak ada. Kita sebagai kerajaan di sebelah sana. Rakyat Malaysia ingin melihat bahawa kerajaan serius untuk menangani perkara ini. Jadi sebab itu, Tuan Yang Dipertua, di sini walaupun saya tahu penggulungan ini oleh Menteri MITI, tapi saya ingin bertanya kepada kerajaan beberapa perkara asas penting yang memerlukan penjelasan bagi memastikan ketidaktentuan ini dapat diminimumkan Pertama sekali berkaitan dengan peluasan skop SST Asalnya SST hendak dilaksanakan pada 1 Mei 2025 28 April 2025 beberapa hari sebelum itu Kerajaan umum akan tangguh Dan akan digazetkan peluasan skop ini pada 1 Jun 2025 Soalan saya berapa lama nak tangguh sebenarnya Adakah penangguhan, penangguhan ini selepas gazet nak laksanakan terus? Adakah penangguhan ini bermakna sepanjang tahun ini tidak ada peluasan skop SST? Ataupun apa maksud penangguhan tersebut? Yang kedua adalah berkaitan dengan kenaikan tarif elektrik. Pada 26 Disember 2024, TMP membuat kenyataan bahawa tarif elektrik akan bermula akan dinaikkan bermula 1 Julai 2025 dengan kadar sekitar 14.2% bagi tempoh 2025 hingga Yang Berhormat sudah Yang Berhormat Yang Berhormat Yang Berhormat berdua bersembang saya di sini boleh dengar Peraturan menyatakan bila ada yang berhormat berbahas tolonglah bagi perhatian kalau ada yang agak mustahak tu luar sana boleh silakan ya ingatan silakan saya bagi masa Terima kasih banyak Tuan Speaker Memandangkan dapat sedikit gangguan Pada fokus saya tambahlah 5 minit <laughs> Saya sentuh balik berkaitan dengan Kenaikan tarif TNB Ini perkara asas yang cukup penting Kesannya bukan sahaja kepada rakyat Tetapi kepada industri secara keseluruhan Telah diumumkan akan naik Pada 1 Julai 2025 dan kenaikannya sekitar 14% kalau figure itu tepat dalam kiraannya dan kenaikan ini akan berlangsung untuk tempoh 2025 sehingga 2027 sehingga ke hari ini ini dah masuk bulan Mei sehingga ke hari ini tidak ada penjelasan oleh kerajaan Siapa yang kena, siapa yang tak kena, apa kesan pada industri, berapa banyak kenaikan pada industri, tidak ada. Sedangkan kalau dilaksanakan bermula 1 Julai Tahun ini kesannya adalah akan berlangsung ber daripada tahun 2025 sehingga tahun 2027. Seterusnya saya ingin menyentuh tentang subsidi bersasar. Semasa pembentangan belanjawan pada 18 Oktober 2024, Menteri Keuangan umumkan bahawa subsidi bersasar akan dilaksanakan pada pertengahan tahun 2025 dan diberi jaminan bahawa 85% rakyat tak tidak akan terkesan cuma 15% yang akan terkesan. Kami di sebelah sini bertanya setiap kali sidang duk tanya soalan sama. Siapakah yang dikatakan T15 ini? Siapakah yang dimasukkan dalam kumpulan T15? Lepas sehari kata akan jelaskan, akan jelaskan. Akhir sekali saya ingat menteri ekonomi. Menteri ekonomi kata akan diberi penjelasan pada suku pertama tahun 2025. Ini kita dah masuk bulan kedua suku kedua tahun 2025 dan menteri ekonomi sedang bercuti. Mana nak tunggu sebulan lagi baru nak faham apakah itu T15 nak dilaksanakan pada pertengahan tahun 2025. Dalam keadaan tak ada tarif pun, perkara ini akan memberi kesan kepada rakyat, kepada industri. Apatah lagi dalam keadaan tarif timbal balik ini. Jadi di mana kerajaan? Di mana menteri? Menteri nak bercuti saya tak ada masalah. Tetapi saya nak bercerita bagaimana kami sewaktu menguruskan COVID-19, menteri MITI ada sekali bermesyuarat setiap hari melihat data-data ekonomi, melihat data-data kesihatan, Minta dengan Perdana Menteri cuti sehari sahaja pada hari raya. Itulah komitmen kerajaan dalam keadaan krisis. Sebab itu saya mohon pada kerajaan ambil serius perkara ini, kurangkan ketidaktentuan ini. Apa sebenarnya nak dibuat? Bercakap tentang data-data padu. Padu dilancarkan pada 2 Januari 2024 minta rakyat isi sehingga 31 Mac 2024 13 bulan telah berlalu di mana definisi T15 pun masih belum ada. Jadi tuan yang berketua tadi ketua pembangkang telah memberikan cadangan supaya kerajaan melihat semula kesesuaian pelaksanaan kenaikan tarif elektrik pelaksanaan uh, subsidi bersasar dan juga uh, pelaksanaan SST tadi Selain daripada itu, kalau kerajaan tak nak buat juga, kerajaan berkeras nak melaksanakan, saya mohon berilah ketentuan kepada rakyat dan industri apa sebenarnya yang hendak dilaksanakan. Tuan dan Pertua, sedikit saya menyentuh tentang dasar-dasar. Kena gulung lah. Tambahlah sikit lagi. Panjang, jejas fokus ni. Tambah dua minit boleh ya. Yang berhormat, sila gulung saya akan berhentikan mic ni bila ah, masih. gulung tu maknanya panjang terima kasih tuan ye ketua saya ingin menyentuh sedikit lagi tentang dasar-dasar antarabangsa dalam konteks tarif ini apa yang kita uh, perlu lihat apabila disebut tentang tarif ini kita tahu Amerika Syarikat bukannya hanya memfokuskan kepada tarif saya ingin quote uh, dengan izin apa yang disebut oleh uh, Peter Navarro White House uh, Trade Adviser, dia kata, let's take Vietnam. When they come to us and say we will go to zero tariff, that means nothing to us because it is the non-tariff cheating that matters. Mm. Maknanya apa? tariff ini adalah sebahagian daripada pelaksanaan yang membolehkan perbincangan lanjut dilaksanakan tentang perkara-perkara. Berkaitan dengan sekatan bukan tarif ataupun non-tarif uh, tarif barriers Sebab itu saya ingin sentuh satu perkara Berkaitan dengan non-tarif barriers ini Berdasarkan laporan dalam laporan 2025 National Trade Estimate Report on Foreign Trade Barriers Apa yang disebut pada muka surat 254 Bagaimana mereka melihat protokol pelaksanaan untuk mendapat pensijilan halal itu merupakan satu trade barriers. Salah satu trade barriers. Dan perkara berkaitan birokrasi umumnya saya setuju. Yang ini lambat, yang itu lambat, itu tak apa. Tetapi apabila disentuh bagaimana protokol kita itu berbeza dengan negara lain. Dan ini saya nak ingatkan kerajaan. Kita berada dalam keadaan di mana Malaysia merupakan sebuah negara yang cukup dihormati dalam konteks pensijilan halal. The gold standard of the world. Dan kita kena ingat, dijangkakan bagi, sehingga tahun, pada tahun 2030, nilai dagangan halal ini bakal mencecah lebih 5 trilion US dollar. Pasaran ini pasaran besar. Kalau nak ikut apa yang disebut dalam laporan, mereka mempertikaikan kaedah kita menguruskan daging halal sebagai contoh. Apabila kita lihat requirement JAKIM, JAKIM minta supaya kalau sembelih itu apa tuanya ataupun pusat penyembelihannya khusus. Maknanya kena ada fasiliti khusus, penyimpanan khusus tak boleh campur, penghantaran khusus tak boleh campur. Sampai ke tahap itu kerana konsepnya adalah halalan tayyiban. Jadi saya nak tanya pada kerajaan adakah kerajaan sanggup berkompromi dalam konteks Malaysia sebagai sebuah negara yang terkenal dengan persijilan halal yang cukup baik. Adakah kita nak berkompromi dalam konteks uh, tarif ini. Seterusnya saya mohon supaya dalam konteks halal juga kerajaan memberi lebih kapasiti kepada JAKIM bagi bantuan sebaik-baiknya untuk mengurangkan birokrasi mempercepatkan proses bagi kepakaran bagi teknologi supaya domain dan kita punya niche dengan izin dalam bidang halal ini dapat terus kita pertahankan dan tingkatkan dan terima kasih tuan yang dipretua sekali lagi saya mohon pada kerajaan ambil serius perkara berkaitan dengan tarif timbal balik kalau tidak kena cara kesan jangka masa sederhana dan panjangnya jauh lebih teruk daripada apa yang berlaku sewaktu pandemik COVID-19. Terima kasih Tuan Yang Dipertua.